berupa keinginan, syahwat yang kita ingin. Karena kalau sudah mempunyai ilmu, tidak dapat kita mengatasi. Tapi bagaimana kita nak mengatasi keinginan, syahwat yang kadang-kadang menjerumus kita ke dalam lubang kehancuran, lubang kecelakaan? Maka tentu sekali kita mesti di antaranya apa yang diajak oleh Rasulullah ialah berbekal dengan amal soleh yang boleh jadi dinding untuk menguatkan iman kita, untuk jadi vaksin dalam nak mengatasi fitnah-fitnah yang berupa syahwat yang menjerumus kita ke dalam lubang kemaksiatan, lubang kehancuran, lubang kecelakaan dalam hidup dunia ini dan lebih-lebih lagi di akhirat nanti. Aku qawli hadza wa fawwidu amri ila Allah, innallaha basirun bil ibad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayat wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Wastaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا أيها المسلمون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي وفي رواية والرائش. Maksudnya daripada Abdullah Ibnu Amr Ibnu Aus radhiyallahu anhuma berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknat akan ar-rashi, yaitu orang yang beri rasuah, wal murtashi ialah orang yang menerima rasuah. Satu riwayat warra'is, iaitu orang tengah yang belum ambil hakul rasuah daripada yang beri kepada orang yang menerima. Tiga-tiga orang ini masuk daripada orang yang dilaknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu amalan rasuah ialah amalan maksiat yang berdosa, daripada kabair dzunub, daripada dosa besar, bukan dosa ringan-ringan, dosa besar. Sebab nyata-nyata kata amalan ini dilaknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu marilah kita jaga ini daripada agama. Jagalah diri kita supaya selamat daripada benda perkara beramal dengan perkara yang dilaknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasuah ialah pemberian demi untuk sampai kepada suatu perkara yang bukan hak dia, untuk mempersuhkan kebenaran dan untuk membenar kepalsuan. Ada pemberian, ada apa-apa satu beri, tujuannya untuk nawi benar benda palsu, nawi boleh hasil benda palsu yang bukan hak dia, ataupun nak mempersuhkan benda sungguh. Mempersuhkan benda sungguh ataupun nak boleh
yang bukan hak dia. Caranya bui rizwah, maka itulah di antara makna rizwah yang diharamkan oleh Allah Ta'ala. Ada pendapat jumhur ulama yang beri istisna kepada orang bui rizwah. Yang jumhur ulama kata boleh bui rizwah kalaulah dia bui rizwah bertujuan untuk dia boleh hak dia. Perkara tu hak dia. Tapi dia beri rizwah kerana dia nak boleh hak dia. Hak dia hak semua, hak semati benar. Kalau dia tak beri rizwah, maka hak dia diambil oleh orang di majlis zalim. Ataupun dia nak menolak kezalimnya, maka dia boleh beri rizwah kerana itu. Tetapi orang yang menerima rizwah haram semata-mata. Ini demi untuk boleh hak yang benar. Boleh hak yang benar. Itu sahaja yang diistisnakan oleh sebahagian ulama. Tetapi orang yang menerima rizwah, maka tidak boleh. Macam kalau ada berbuat di mahkamah, tanah tu hak dia. Hak dia betul-betul jelas-jelas nyata hak dia. Kalau dia tak beri rizwah, maka boleh jadi hakim tu dia beri keputusan kepada orang yang bukan hak dia. Maka untuk nak menolak kezaliman dan untuk boleh hak dia dengan cara sungguh, maka rizwah itu dibenarkan. Itu istisna dibenarkan. Tetapi orang yang lima tetap haram. Muslimin yang dikasih oleh anak sekalian, marilah sama-sama kita jaga iman kita dan selalu kita beramal soleh dan selalu kita berdoa dengan doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'udzu billahi minal fitani ma zahara minha wa ma batan. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين. اللهم أعلي كلمتك إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا. وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتونين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.